Berita dipetik dari Metro, Pontian bekas pemain Liga Super Malaysia didakwa di Mahkamah Magistrate hari ini atas tiga pertuduhan pecah rumah dan memiliki harta curi bulan lalu dan awal bulan ini. Muhammad Azini Taib, 33, bagaimanapun mengaku tidak bersalah atas ketiga-tiga pertuduhan selepas ia dibacakan di hadapan Magistrate Nur Azwin Abdul Muati. Bagi pertuduhan pertama, Muhammad Azni dituduh bersama-sama dua lagi rakan sejenaya yang masih bebas memecah masuk ke sebuah rumah di Taman Benut Utama. Kesalahan itu dilakukan pada kira-kira jam 12.05 tengah hari pada 8 Jun lalu. Bagi pertuduhan kedua pula, Muhammad Azni dituduh bersama-sama dua rakannya Muhammad Hairul Hafiz Muzarin, 24, dan Khairul Akmal Zainul Abidin, 31, telah memecah sebuah rumah di Taman Cendana Benut. Kesalahan itu dilakukan mereka kira-kira jam 1.15 petang pada 3 Julai lalu. Bagi pertuduhan ketiga pula, Muhammad Azni dituduh menyimpan harta curi membabitkan sebuah telefon bimbit jenama Oppo E5 berwarna putih milik mangsa rumah yang dipecah masuk. Sementara itu, Muhammad Hairul Hafiz Muzarin, 24 pula, turut dituduh menerima harta curi membabitkan sebuah beg hitam, dompet jenama fosil, beberapa keping wang kertas mata wang Korea, sekeping kad SIM dan dua tiket kapal terbang Vietnam Airlines atas nama mangsa rumah yang dipecah masuk. Kesalahan itu dilakukan di tepi jalan Johor Bahru, Batu Pahat, Sanglang di Air Beloi kira-kira jam 1.30 petang 3 Julai lalu. Bagi kesalahan itu, Muhammad Azrin dan Muhammad Hairul Hafiz didakwa mengikut Seksyen 411 Kanun Keseksaan yang membawa hukuman maksimum penjara 5 tahun atau denda atau kedua-duanya. Muhammad Hairul Hafiz dan Khairul Akmal turut mengaku tidak bersalah atas semua pertuduhan berkenaan. Pendakwaan dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya Nur Ezzati Zaini manakala ketiga-tiga tertuduh tidak diwakili peguam. Nur Ezzati mencadangkan jaminan RM12,000 dengan seorang penjamin. Bagaimanapun Muhammad Azni yang kini bekerja di Pasar Merayu Mahkamah merendahkan jaminan mengambil kira pendapatannya hanya sekitar RM1,000 sebulan, selain perlu menanggung 5 orang anak serta ibu dan ayahnya. Magistrate Nur Azwin memerintah ke semua tertuduh dijamin RM5,000 bagi setiap pertuduhan serta menetapkan sebutan kes pada 30 Ogos depan bagi serahan dokumen. Pada 10 Julai lalu, Muhammad Azni dan dua rakannya itu dilaporkan ditahan polis selepas disyaki terbabit dalam kes pecah rumah sebelum direman bagi siasatan lanjut. Mengikut rekod, Muhammad Azni memulakan kerjaya profesional sebagai pemain bola pada 2012 dengan mewakili Johor FA, Johor Darul Takzim JDT2, JDT, Penang FA, Melaka FC dan terakhir Perak FC pada 2022.